Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Zahra Karim binti Muhammad Izan melaporkan untuk berita TVPSS Seri Bertara Channel SK Seri Wakaf Paru. Apa yang anda boleh lihat di belakang saya sekarang? Situasi buli merupakan isu yang hangat dikatakan baik di sekolah, universiti ataupun di mana-mana sahaja. Ha, kawan-kawan tahu tak apa itu buli? Ini antara kes-kes buli yang berlaku sekarang. Mari kita lihat akta-akta berkaitan buli di Malaysia. Hashtag Banteras Buli bersama saya, Nur Zahra Karim binti Muhammad Izan di TV Plus S Seri Bitara Channel.